Adit lagi ngapain? Ini duduk. Mana susunya? Enak. Siapa yang beliin Adit susu? Mama. Bu Ma. Bilang apa sama Bu Ma? Thank you. Thank you. Ada sayang ibu. Adit. Sayang ibu. Adit sayang ibu. Sayang ibu. Adit sayang ibu. Adit. Mati lo kamera. Bebe. Adit mau kemana? Mau bebe. Gigi bilang sana nih. Bebe. Bebe. Adit. Adit. Terus mau kemana? Lagi bi. Bebe, kisnya mana? Mwah. Kis mama.